A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Apa khabar semua? Tengah hari ni, petang ni saya nak kongsikan sedikit tips untuk membuat tutorial untuk membuat air penawar. Air penawar bagi masalah batuk, okey. Masalah sakit tekak, dan juga sebagai detox untuk dalam badan. Okey, memang kita tak nafikan dekat luar tu ada banyak orang jual detox, air-air yang boleh detox. Ni adalah yang saya nak sharekan ni, yang kita boleh buat sendiri. Okey, antara bahan-bahan yang diperlukan, saya 1 liter air panas. Saya gunakan air tapis daripada Kuwait, daripada Kukuh. Kemudian madu tualang. Okey, madu tualang kita akan gunakan lebih kurang 3 ataupun 4 sudu, bergantung atas tuan-tuan dan perempuan nak manisnya macam mana. Kemudian saya tak guna gula. Saya menggunakan pemanis stevia 2-3 titik. Tak dapat lari tidak, lemon sebagai bahan untuk detox. Ini adalah chia seed, dan last sekali adalah asam boy. Okey, so yang pertama sekali air panas ni. Okey, air panas sediakan lebih kurang 1 liter. Kemudian limau nipis. Okey, so limau nipis ni kita potong halus lebih kurang 3 atau 4 irisan. Okey, terpulang pada tuan-tuan lah, nak guna banyak ke nak guna sikit ke. Kalau saya untuk 1 liter air itu dalam 3 irisan pun dah okey. Okey, kita tengoklah atas jus lemon tu sendiri. Okey, so biasanya saya akan perahkan ke dalam air panas tadi. Saya akan perahkan habis. Kemudian saya masukkan sekali terus lemon dalam tu. Okey, saya perahkan lagi irisan kedua. Boleh perahkan ke dalam air tadi. Kemudian irisan yang ketiga, kita tengoklah. Kalau jus daripada lemon tu memang banyak air jus dia, so 3 irisan pun cukup. Ni macam agak kurang irisan dia, mungkin saya tambah irisan yang keempat untuk lemon ni. Okey, irisan yang keempat tu saya tambah. Irisan yang keempat juga saya perahkan ke dalam jus tadi. Okey, kita kacau-kacau sikit. Okey, kemudian bahan yang seterusnya, madu tualang. Okey, lemon memang sedia maklum, khasiat lemon sebagai masalah banyak, dia boleh detox badan kita. Lemon juga kaya dengan vitamin C. Sebenarnya bab khasiat-khasiat ni tuan-tuan boleh Google khasiat lemon. Dia juga bagus untuk kulit, salah satu penawar untuk batuk. Okey, seterusnya madu. Saya gunakan madu tualang. Nak gunakan madu biasa pun boleh, tapi saya lebih suka madu tualang. Sebab madu tualang dia adalah madu, biasanya madu tualang ni daripada madu hutan, lebih tinggi khasiat dia. Kalau tuan-tuan nak guna madu sidir juga boleh. Madu sidir mahal sikit lah, so tak ada masalah nak guna madu yang mana pun. Cuma elakkan madu yang orang buat masak tu. Cari madu yang memang dia madu asli. Dan kalau boleh, belilah madu yang memang ada label syarikat pengeluar. Ini adalah untuk keselamatan dan juga menandakan madu ni tahap kebersihan dia tu.
Okey, so madu biasanya saya tambah 3 ataupun 4 sudu. Madu tualang saya tambah 3 ataupun 4 sudu. Terpulang atas tuan-tuan, nak guna berapa sudu. Okey, 1, 2, 3. Kalau tuan-tuan tak nak tambah gula pun boleh. Maksudnya menggunakan madu lebih banyak pun tak ada masalah. Hilang pula sudu saya. Okey. Okey, boleh guna madu 3 sudu, 4 sudu, terpulang atas tuan-tuan tahap tuan-tuan nak manis sebanyak mana. Cuma saya mengelakkan menggunakan gula putih. Saya memang cuba elakkan. Saya gunakan gula stevia. Gula stevia ni dia merupakan gula semula jadi daripada daun stevia. Okey, dia pemanis daripada daun stevia. So saya tambahkan dalam 2 cukup lah kot. 3 pun boleh. Terpulang 2 ke 3 ke tambah masing-masing. Kalau tak nak guna stevia, mungkin boleh gandakan dengan madu tadi lah. Lebihkan sikit madu. Okey, stevia ni juga sangat bagus untuk orang-orang yang masalah kecil manis. Orang yang ada kecil manis, dia merupakan salah satu pengganti gula. Okay, sebab dia tanpa kalori, 0 kalori, juga bagus. Ini adalah chia seed. Chia seed ni dia seakan-akan dengan macam selasih, tapi dia bukan selasih. Dia memang nama dia chia seed. Chia seed ni memang sangat tinggi khasiat dia. Dia merupakan salah satu daripada bijirin-bijirin superfood yang banyak khasiat. Tuan-tuan boleh google khasiat chia seed. Chia seed ni sangat bagus untuk masalah orang kecil manis, sangat bagus untuk orang masalah darah tinggi, gout, juga bagus untuk kolesterol. So chia seed ni biasanya kita boleh campur dalam minuman ataupun juga masakan. So chia seed ni biasanya saya ambil lebih kurang dalam 1 sudu untuk dicampurkan ke dalam bacuan tadi lah. Chia seed ni nanti dia akan kembang seakan-akan macam selasih, macam biji selasih. Tapi selasih ni dia tak berapa ada khasiat mana. So compare dengan chia seed ni, dia memang antara bahan yang tinggi khasiat dia. Okey, saya campurkan. Last but not least, saya campurkan asam boy sebiji. Asam boy ni lebih kepada nak bagi jadi rasa lebih sedap dan lazat je lah. Okey, asam boy sebiji. Okey, insya-Allah air ni sangat-sangat bagus untuk masalah orang yang sakit tekak, orang yang dia ada batuk, masalah sakit tekak, masalah dalam perut, selalu angin-angin, dan juga sangat-sangat bagus sebab kita dah campurkan bahan-bahan tadi, maka dia ada tinggi khasiat lah untuk masalah kecil manis, darah tinggi, gout, kolesterol, untuk cuci dalam perut, untuk detox badan kita daripada benda-benda yang kotor, benda-benda yang toksik dan sebagainya. Okey, yang akhir sekali, kita ruqyahkan sedikit, kita jampikan sedikit bahan-bahan ni, semoga untuk kita menambahkan rahmat terhadap bahan-bahan tadi. Okey, boleh ikut saya. Saya akan buat bacaan-bacaan yang ringkas sahaja untuk sebagai penawar, sebagai air jampi. Okey, boleh ikut bersama-sama dengan saya ya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khuzuhu sinatun wa la naum. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man zal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi iznihi. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa'.
wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdzuhuma wa huwal aliyyul azim. Bagi pesakit-pesakit yang memang dia ada gangguan jin juga boleh amalkan. Maka saya menasihatkan juga boleh tambah ayat-ayat Al-Quran yang untuk kita bacakan, untuk kita terapikan kepada bahan-bahan ni. Boleh kita tambah ayat-ayat pembatas sihir juga. Okey. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa auhayna ila Musa an alqi 'asaka fa iza hiya talqafu ma yafikun. Fa waqa'al haqqu wa batala ma kanu ya'malun. Fa khulibu hunalika wa anqalabu sakhirin. Wa ulqiyas saharatus sajidin. Qalu amanna bi rabbil alamin. Rabbi Musa wa Harun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihis-sihru innallaha sayubtiluh. Innallaha la yuslihu 'amalal mufsidin wa yuhiqqullahu al-haqqa bikalimatihi walau karihal mujrimun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaidus sahir wa la yuflihus sahiru haitsu ata. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilaina la turja'un. Fata'alallahul malikul haqq. La ilaha illa huwa rabbul arsyil karim. Wa may yad'u ma'allahi ilahan akhar la burhana lahu bih fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Wa qul rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarrin naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa khutil arwahi wa ghizaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman tammah allazi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihi hawaij wa tunalu bihir raqaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamamu biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsih bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi sayidina Muhammad bi'adadi kulli da'in wa dawa'in wa barik alaihi wa alaihim kasiran kasiran kasira. Bismillahi arkhika wallahu yashfika min kulli da'in yu'zika wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Kita boleh tambah lagi lain-lain doa. Mana yang doa-doa yang boleh kita jadikan sebagai doa-doa untuk kesembuhan, boleh kita bacakan lagi. Allahumma rabban nas azhibi ba'sa isfi wa anta syafi la shifaa illa shifa'u shifaan la yuqadiru saqama wa la alama wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Doa ni sebagai tambahan lah. Mana-mana yang kita hafal doa-doa lain, kita boleh tambah. So untuk sesi ni saya tambahkan lagi, saya bacakan lagi Bismillah 7 dan juga Bismillah 5, di mana kedua-dua amalan ni Bismillah 5 dan Bismillah 7 ni adalah sangat baik untuk masalah gangguan. Sangat bagus juga untuk masalah-masalah yang melibatkan bisa-bisa kena santau ke, penyakit-penyakit kena racun ke, sangat bagus. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahis samii'il basir allazi laisa kamitslihi syai'un wa bikulli syai'in alim. Bismillahil khaliqil alim allazi laisa kamitslihi syai'un wa huwal fattahul alim.
Bismillahilladzi laisa kamitslihi syai'un wa huwal alimul khabir. Bismillahilladzi laisa kamitslihi syai'un wa huwal alimul khabir. Bismillahil azizil karim allazi laisa kamitslihi syai'un wa huwal azizul karim. Bismillahil ghafurur rahim allazi laisa kamitslihi syai'un wa huwal ghafurur rahim. Wallahu khairan hafizan warhamur rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahis syafi, bismillahil kafi, bismillahil muafi, bismillahil wafi, bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas sami'un alim. Kemudian kita boleh bacakan juga ayat-ayat syifa. Okey, ayat syifa semuanya ada 6. Paling kurang kita ambil salah satu ataupun kita baca ke 6 lah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yaziduz zalimina illa khasara. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum mau'izatun min rabbikum wa syifaa'un lima fis suduri wa hudaw wa rahmatun lil mu'minin wa yasfi sudura qaumin mu'minin yahruju min butuniha syarabun mukhtalifu alwanuhu fihi shifaa'un linnas wa iza maritu fayasfin qul huwa lillazina amanu hudan wa shifaa'. Okey, seterusnya kita tutup dengan ayat 1000 dinar. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu mahraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa may yatawakkal 'alallahi fahuwa hasbuh innallaha balighu amrihi qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Okey, sebelum kita tutup majlis ni, kita bacakan doa-doa sendiri. Okey, ya Allah ya Tuhanku, dengan rahmat-Mu, dengan keberkatan, aku membacakan ayat Al-Quran kepada ayat-ayat bancuhan ayat ini. Semoga ayat ini menjadi penawar bagi segala penyakit yang terdapat di dalam tubuh badanku. Ya Allah ya Tuhanku, dengan rahmat-Mu, dengan keberkatan ayat Al-Quran yang telah kubacakan tadi, Engkau jadikanlah ayat ini, Engkau jadikanlah bancuhan ini sebagai penawar bagi penyakit kencing manisku, bagi penyakit darah tinggiku, bagi segala penyakit yang terdapat di dalam tubuh badanku. Kita boleh sebutkan penyakit-penyakit kita. Okey, kita sebutkan secara spesifik. Kalau kita ada penyakit darah tinggi, kita sebutkan darah tinggi. Kalau kita ada masalah penyakit kolesterol, kita sebutkan nak merendahkan nilai kolesterol ni balik. Apa juga penyakit kita, tak kisah. Okey, ya Allah ya Tuhanku, dengan rahmat-Mu, dengan keberkatan ayat Al-Quran yang telah kubacakan ini, Engkau jadikanlah ayat ini sebagai penawar, sebagai penghancur segala ikatan sihir yang terdapat di dalam tubuh badanku. Ya Allah ya Tuhanku, Engkau jadikanlah ayat ini sebagai penghancur dan pemutus segala ikatan-ikatan saka yang terdapat di dalam tubuh badanku. Dengan rahmat-Mu ya Allah, Engkau jadikanlah ayat ini sebagai penghancur, sebagai pemusnah jin-jin yang degil di dalam tubuh badanku. Ya Allah ya Tuhanku, dengan keberkatan ayat ini juga ya Allah, Engkau hancurkanlah tapak-tapak jin yang berada di dalam tubuh badanku ya Allah. Engkau hancurkanlah tapak-tapak jin yang zalim ini ya Allah, yang mereka berada di dalam tubuh badanku ya Allah. Ya Allah ya Tuhanku, sembuhkanlah aku daripada segala penyakit yang sedang aku hadapi ya Allah. Kemudian kita tiupkan ke dalam air dengan niat untuk jadikan air ini sebagai penyembuh dan penawar bagi kita. Okay, last but not least, biasanya saya akan buang lemon ni. Saya tak nak biar lama-lama, sebab nanti kalau kita biar lama-lama, nanti air ni akan terasa sedikit pahit. Okey, insya-Allah, seperti yang saya share tadi, tajuk dia tadi, bahan-bahan utama dia adalah air panas, madu dan juga lemon. Okey, lemon. Biasanya kalau lemon sebiji ni saya boleh buat 3 kali bancuhan 1 liter. Ni yang last, nanti sekali lagi bila saya buat. Okey. Bahan-bahan tambahan adalah stevia adalah bahan-bahan tambahan, dan juga chia seed adalah bahan-bahan tambahan, dan juga asam boil juga bahan-bahan tambahan. Tak ada yang ni tak ada masalah. Yang penting saya nak air, saya nak madu tualang, madu biasa pun boleh, dan juga lemon. InsyaAllah semoga perkongsian saya ini bermanfaat kepada anda semua. Saya mohon yang mana yang tonton video live ni ataupun tonton saya akan upload video ni dalam YouTube saya,
Moga-moga ianya bermanfaat ke orang lain. Mohon disebar-sebarkan. Okey, kita kongsikan kepada orang lain, semoga orang lain juga ada ambil manfaat daripada video ni. Okey, insya-Allah kita jumpa lagi di sesi yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.